Dignan ako ng mga kuan ba, pwede ra imong isin kuno kulang. Anyway. Yung may handol kedina selila. Kompleto na. Guide ne. Guide bar na. Dire. Okay ni, anak ni lalu. Ay. Anak ni, anak. Para nak ikut anak ni. Iwo na ring guide bar ni. Dire guide bar. Cuy ya koi. Still pa yun. Ah, sige. Kapatulog yan ako eh. Dari na? Gigi. Biraha. Ha? Biraha. Kana. Wala na yung kaya yung kalaw na eh. Ay, gati na rin eh. Napagi. Dalang ako ano. Limbas pagka habula po. Nah, ini limbas itu. Oke na. Au. Di sini boleh. Oh, boleh. Boleh, ndak boleh. Nak. Sini. Yes, eh. Trismil kapin lah. La? Trismil kapin. I ana sa dito nin. Ido i kon sana. Iluag sana. Ana. Ini ya. Kena. Ya papa ni mo. Ini manghulam lu gugur itu ngepot-pot. Nah, ikon aja. Nah, oke. Eh, saya tahu. Nah. Salah mudunar buka lagu. Hai, dulu buat ane mas. Iya. Pergi tu di pedalat, pada ada noy. Cak kering tu ta? Nan. Pergi tu oi. Dia pergi dong. Ini dong. Aina apa kira nil? Lalu nil? Tahu? Di begini di hari ini selalu. Hari ini oh. Di leu lah. Lalu nak guru, lalu pergi ke Ewa. Wanda pun itu, apa kesini dah ni? Tahu nak betangan. Jadi ni so. Muka kita. Ia lalu guru. Nek kena ada ni mo? Loi? Kena ada lagi dah. Kumpulan aja ni nil. Wah, lu am ni ya. Ada ikura tau. Si. Habis nama Uman? Oh, Kamela. Ah. Kamela kesak aku pulang. Ah. 23 ang saking ngono. Dito tau. Tuh. Cega ipuk. Pila. Ah, 1 for 3.